Apabila sekumpulan petani di China sedang menggali perigi dan terjumpa tentera terakota pada tahun 1974. Ia telah menjadi satu penemuan arkeologi paling hebat di abad ke-20. Ribuan patung tanah liat bersaiz manusia sebenar dibongkar, setiap satunya dengan rupa yang unik, lengkap dengan berkereta kuda, senjata dan banyak lagi. Pemerintah pertama Cina iaitu Qin Shi Huang, Yin Zheng mula menjadi raja negeri Qin pada umur 13 tahun dan kemudiannya mengadarkan dirinya sebagai Qin Shi Huang iaitu pemerintah Cina yang pertama setelah menyatukan tujuh kerajaan yang sebelum itu asyik berperang sesama sendiri. Qin dikenali sebagai seorang yang jenius dalam seni peperangan serta zalim dan telah banyak menumpahkan darah dalam usahanya untuk menyatukan China. Qin telah membawa banyak kemajuan termasuklah menyelaraskan sistem yang diamalkan oleh negeri-negeri berbeza di China termasuklah sistem tulisan dan sukatan. Pada masa yang sama, dia dikatakan telah banyak membakar buku-buku serta membunuh cendekiawan-cendekiawan. Dia juga telah meneruskan pembinaan tembok besar China. Kin juga turut obses dalam dengan keabadian hidup semenjak tahun pertama memerintah. Dia sudah memulakan pembinaan istana bawah tanah yang akan memuatkan 7,000 tentera terakota. Kereta kuda beserta senjata untuk melindunginya di alam yang seterusnya. Penggalian juga telah menemui pelbagai bahan yang pelik. Contohnya tahap merkuri yang tinggi yang melingkari aliran bawah tanah tak tumpah seperti aliran sungai di kota. Ada yang mengagak bahawa Kin sangat percaya yang Merkuri mampu memberinya kuasa kebal supaya dia boleh hidup selama-lamanya. Binaan tentara terkota yang mengagumkan. Apabila kawasan bawah tanah tersebut mula-mula ditemui, para penggali menjumpai sebuah kubu bawah tanah yang dipenuhi ribuan tentera, setiap satunya diukir dengan rupa dan pakaian yang unik. Selain itu, mereka juga menemui kuda, kereta kuda, permata jet serta hiasan emas dan perak. Menurut sejarawan si Makian, Kin sangat takut bahawa para senimannya akan membongkar rahsia harta karun yang terkandung dalam kubur tersebut. Hinggakan pintu di luar kemudiannya ditutup supaya para pekerja dan seniman tidak dapat keluar. Seni bina patung-patung ini sendiri adalah sangat mengagumkan. Walaupun setiap patung tentera mempunyai rupa bentuk yang unik, kajian menunjukkan yang bahagian-bahagian badan yang lain adalah dibina oleh pekerja-pekerja yang berbeza, mirip sistem pekerja di kilang, menunjukkan kemajuan mereka dalam mengeluarkan produk dalam kuantiti yang besar. Patung-patung tersebut mempunyai senjata dan uniform yang tersendiri mengikut pangkat masing-masing. Selain daripada riak muka dan gaya rambut yang berbeza, ia juga dilengkapi dengan pelbagai warna. Namun telah ditinggalkan buat ribuan tahun. Warna tersebut luntur dan kini tinggallah warna tanah liat. Tentera-tentera ini juga disusun dalam formasi perang dan dibahagikan dalam bilik-bilik bawah tanah yang berbeza mengikut fungsi dan hikmat masing-masing. Terdapat juga lubang keempat yang kosong yang mencadangkan projek ini belum sempat disiapkan sebelum Kin mati. Bilik-bilik yang berhampiran turut mengandungi patung-patung ahli muzik, pekerja kerajaan dan beberapa haiwan eksotik. Sehingga kini bilik terakhir iaitu makam Kin sendiri masih belum dibuka. Ia dikatakan mengandungi pelbagai artifak yang berharga. Namun, para ahli arkeologi masih mencari cara untuk membongkarnya tanpa merosakkan apa-apa yang ada di dalam. Seni bina patung-patung ini sendiri adalah sangat mengagumkan. Walaupun setiap patung tentera mempunyai rupa yang unik, kajian menunjukkan yang bahagian-bahagian badan yang lain adalah dibina oleh pekerja-pekerja yang berbeza, mirip sistem pekerjaan di dalam kilang menunjukkan kemajuan pada zaman mereka dalam mengeluarkan produk dalam kuantiti yang besar. Patung-patung tersebut juga mempunyai satu senjata serta uniform dan mempunyai pangkat masing-masing. Selain daripada riak muka dan gaya rambut yang berbeza, ia juga dilengkapi dengan pelbagai warna. Namun setelah didengarkan